Common animal names. Cat. Elephant. Goat. Gorilla. Turkey. Dog. Butterfly. Monkey. Ladybird. Mosquito. Bear. Bee. Crocodile. Scorpion. Duck. Fish. Swan. Moose. Frog. Bird. Snail. Bacteria. Worm. Squirrel. Camel. Dolphin. Antelope. Eagle. Bat. Deer. Giraffe. Polar bear. Hawk. Rhinoceros. Zebra. Cheetah. Leopard. Panda. Lizard. Snake. Flamingo. Hippopotamus. Lion. Parrot. Kangaroo. Wolf. Ostrich. Tiger. Tortoise. Peacock. Donkey. Cow. Horse. Sheep. Sardine. Spider. Kitten.